Ça y est, t'as parlé. Farhan bin Syahrib, saya nikahkan dikau dengan Nur Halina binti Zamaruddin yang telah berwakil wali saudara lelaki si ibu sebakonya kepada saya dengan mas kahwin seutas bulan emas tunai. Aku terima nikah Nur Halina binti Zamaruddin dengan mas kahwinnya seutas gelang emas tunai. I can't help it.